Hai hai hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera Bertemu kembali dengan Cikgu Nurul Kita membuat ulang kaji bab lima, taburan ke kalian, 5 Taburan Kebarangkalian 5.1 Pemboleh Ubah Rawak Okey murid-murid, kita tengok contoh ya. Kita tengok contoh satu Okey, kita baca dengan berhati-hati. Satu kumpulan debat terdiri daripada enam orang ahli dengan dua orang ahli kumpulan itu ialah lelaki dan dua orang kumpulan debat itu dipilih secara rawak okay, untuk menyertai suatu pertandingan dan X mewakili bilangan ahli kumpulan lelaki. Okey, kita tengok soalan A. Okey, senaraikan semua nilai yang mungkin bagi X. Ha, jadi kan ni murid-murid kita tengok tau. Dia kata X mewakili bilangan ahli kumpulan lelaki. Okey, kita keluarkan enam orang. Okey, kita tahu N adalah enam orang tetapi dia dah bagi tahu lelaki sama dengan dua. Okey, ini bermaksud perempuan adalah empat. Jadi sekarang dia nak kita senaraikan semua ahli nilai yang mungkin bagi X. Ha, jadi lelaki lah. Okey. Jadi kita boleh keluarkan. Okey. Bagaimanakah aa, kita nak keluarkan dia? Okey. Jadi sekarang kita ada dua lelaki. Uh, bermaksud nilai yang mungkin bagi X ialah. Okey. Kita buat kali bracket. Eh. Mungkin kosong. Mungkin satu. Mungkin dua. Ah, Ini caranya kita nak keluarkan semua nilai yang mungkin bagi X. Okey, kita terus pula tengok soalan B. Okey, soalan B berbunyi Okey, nyatakan sama ada x ialah pemboleh ubah rawak diskret atau pemboleh ubah rawak serenjang okey murid-murid kita tahu okey pemboleh ubah rawak diskret adalah uh, pemboleh ubah yang kita boleh kira Okay, Oh, mungkin kosong, mungkin satu, mungkin dua, mungkin tiga orang ataupun uh, dua buah bu uh, dua buah buku, tiga buah roti contoh. Okey. Uh, pembeli ubah rawak serenja yang kita tidak boleh kira dan dia mempunyai kita boleh uh, kita contohnya pembeli ubah, ubah rawak serenja. Okay, pembeli ubah rawak serenja pula adalah satu pembeli ubah rawak yang mempunyai range ataupun julat. Ha, okay, jadi sekarang kita boleh kira. Oh, mungkin kosong, mungkin satu, mungkin dua. Jadi, okay, uh, pemboleh ubah x ini uh, adalah, okay, pemboleh ubah rawak diskrit. Ah, ha, sebab kita boleh kira. Ha, okay. Jom. Okay, jadi, okay, betul. Okay. Bila kamu buat uh, latihan di rumah, okay, kalau betul, okay, tandakan betul. Okay, kita menghargai diri kita sendiri. Okay, jom kita tengok soalan nombor dua. Okay, murid-murid, kita tengok contoh nombor dua. Okay, contoh nombor dua kita baca dengan berhati-hati, okay. Sebuah kotak mengandungi beberapa biji bola pimpong. Setiap bola pimpong itu dilabel dengan angka 1 hingga 10. Kebarangkalian mendapat angka 135 ialah 0.2. Manakala kebarangkalian mendapat 2, 4, 6 atau 8 ialah 0.1. Sebiji bola pimpong dikeluarkan secara lawak dari kotak itu dan bola dikembalikan semula okey ke dalam kotak selepas angka dicatatkan proses ini diulang sebanyak 3 kali okey jika x mewakili bilangan kali mendapat angka 135 maksudnya Okey, kita pilih satu. Okey, lepas tu kita pilih nak letakkan balik. Lepas tu kita ambil lagi sekali bola pingpong. Oh, mungkin dapat tiga ataupun kita um, lepas tu kita letakkan balik bola pingpong. Okey, lepas tu kita ambil balik um, mungkin lima. Ah sebab tu dikata sebanyak tiga kali. Okey, tetapi bukan kita dapat satu tiga lima. Mungkin bila kita ambil dalam bola dalam kotak tu kan. Okey, mungkin kita dapat nombor enam. Jadi kosong lah. Okey, tak dapat lah nilai satu tiga lima tu contoh. Okey, sebab dia ber, dia bagi tahu kita tentang x okey di mana x adalah mewakili untuk 135 ah okey jadi di sini murid-murid okey kita nak senaraikan semua ahli aa, semua nilai bagi pemboleh ubah rawak x okey bila kata x kita fokus kepada 135 sahaja Ah macam itu. Jadi okey nombor dia adalah 135 Okey, apabila kita nak mengambil uh, tiga kali biji bola pimpong dalam kotak, tapi satu persatu dan dikembalikan, okey, kemungkinan bila kita ambil, masukkan dalam kotak tangan kita tu ambil, mungkin kita tak dapat pun 135. Haa, macam tu. Okey. Dia ada tiga kan? Okey. Lepas tu, mungkin kita dapat satu je daripada tiga nombor ni. Ataupun mungkin kita dapat dua sahaja daripada tiga nombor ni. Ataupun mungkin kita dapat ketiga-tiga nombor itu. Haa, macam tu. Jadi mungkin kosong, mungkin satu, mungkin dua, mungkin tiga. Mungkin tak dapat 135. Mungkin kita dapat satu sahaja daripada 135. Mungkin kita dapat satu mungkin kita dapat dua sahaja daripada satu tiga lima atau mungkin kita dapat ketiga-tiganya ah ha, begitu ya sayang okey jom seterusnya kita tengok soalan B okey murid-murid kita fokus pula kepada soalan B okey uh, okey soalan B tunjukkan okey x ialah satu pembeli barang awak diskrit uh, dengan fungsi kebarangkalian px sama dengan r Okey murid-murid, cikgu letak balik jawapan di sini di mana kita dah tahu ini jawapan A tadi, kita punya senarai X dan kita tahu ke barang kalian untuk mendapat 1, 3 atau 5 adalah 0.2. Okey disebabkan soalan ini berkaitan dengan pemboleh ubah rawak X iaitu 1, 3, 5 jadi di sini cikgu boleh guna macam ini di mana probability untuk mendapat 1, 3, 5 adalah 0.2. Okey lepas itu kita boleh cari Q. Q adalah probability tak dapat 1.35. Bererti dia punya pelengkap. 1 tolak 0.2. Jadi kita akan dapat 0.8. ah 1 tolak P lah maksudnya. Okey, jadi di sini murid-murid, bagaimana kita nak menunjukkan ha, sama ada X ini pun boleh rawat discrete. Okey, jadi kita guna kaedah probability X sama dengan R. Okey di mana? ni kita punya R tau. Ini R1 kita ni, R2 kita, R3, R4. Jadi ada 4 R bermaksud okey kita kena masukkan dalam 4 rumus. Okey, rumus apa tu? Rumus nCr, okey, p r q n tolak r. Okey, kita berpandukan kepada rumus ini. Sebab apa cikgu guna rumus ini? Okey, sebab so kita ada p dan q. Okey, jom kita cari satu persatu. Yang pertama di mana ke kalian di mana X kita kosong. Okey, jadi N kita ada berapa kat sini? N kita 1, 2, 3. N kita ada 3. Okey. Jadi 3C kosong. Okey, P kita adalah 0.2. Kuasa kosong. 0.8 3 tolak 0 kita akan dapat 3 Ok kita akan dapat di sini kira berhati-hati Encik boleh letak kat bawah lah lagi cantik Kita akan dapat 0.512 Haa begitu Jadi sini cikgu padam Ok itu baru kita dapat X sama dengan 0 Jom kita cari ke barang kalian Bila X kita sama dengan 1 Ha, ini bermaksud 3C1 darab 0.2 kuasa 1 darab 0.8 3 tolak 1 kita akan dapat 2. Yes. Jadi di sini kita akan dapat 0.384. Okey, murid-murid, sekiranya kamu mendapat nilai perpuluhan yang banyak, okey, ambil 4 4 perpuluhan dahulu ya. Okey, seterusnya kita cari kebarangkalian x sama dengan 2 pula. Okey, 1 sudah, 0 sudah, 1 sudah, 2 pula. Okey, di mana 3 ke C2 Okey, darab dengan 0.2 kuasa 2 Darab 0.8 3 tolak 2 adalah 1 Masuk dalam kalkulator Kita akan dapat 0.096 Dan terakhir sekali, 2 dah. Okey, kita buat 3 pula di mana kebarangkalian di mana X sama dengan 3. 3C3 darabkan dengan 0.2 kuasa 3 darab dengan 0.8 3 tolak 3 kita dapat 0. Okay. Jadi jawapan akhir kita adalah 0.008. Ha, kita cari satu persatu. Jadi murid-murid, working step yang seterusnya, okay, working step yang seterusnya, kita kena cari hasil tambah keseluruhan mereka. Okey, hasil tambah keseluruhan. Contohnya saya nak cari hasil tambah sum. Okey, ini tanda sum. Okey, di mana probability di mana x sama dengan r, maksudnya a uh, i itu di mana a uh, 1 sampai 4. Ah uh, kita ada 4 kan 0 1 2 3. Ah uh, jadi ri. RI tu maksudnya daripada 1 sampai 4 tu maksudnya kalau kamu tak tunjuk ni pun tak apa. Asalkan kamu tunjukkan hasil tambah hasil tambah ah ha, hasil tambah pengiraan kebarangkalian kamu ni ah ha, cari hasil tambah dia okey kita cari hasil tambah dia di mana 0.512 okey lepas tu kita tambahkan dengan 0.384 tambahkan 0.096 dan terakhir sekali 0.008 akhirnya kita akan dapat 1 Ha, kalau kita dapat satu bermaksud, okey, pemboleh ubah rawak diskrit. Okey, oleh itu oleh itu x ialah suatu pemboleh ubah rawak diskrit. Ah, macam tu ya. Okey, simple sahaja, senang sahaja. Okey. Jadi, Betul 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 tambahkan betul okey good pandainya kamu ah ha, macam tu pandainya sayalah puji diri sendiri jadi kita berjaya membuat contoh untuk B ah ha, contoh 2B jom kita tengok yang contoh yang terakhir iaitu contoh untuk C 2C Okey murid-murid jom pula kita tengok bagaimana untuk melukis draft okey apa-apa pun kita kena keluarkan semula a kebarangkalian yang kita cari tadilah untuk nilai x 0 1 2 dan 3 aa, jadi cikgu dah berjaya keluarkan aa, jadi di sini aa, kita buat paksi x dengan paksi y mengikut skala. kalau dia tak bagi skala kita buat agak-agak ajalah okey supaya lebih aa, dia punya skala tu lebih aa, bila cantik lah kita buat okey jadi selalu kat sini cikgu buat aa, 2 cm satu unit kat sini Okey, seterusnya cikgu letak bila X kita kosong, 1, 2 dan 3. Dan seterusnya untuk paksi X kita menunjukkan kebarangkalian. Okey, paksi Y menunjukkan nilai-nilai R kita ataupun nilai X dan paksi Y adalah kebarangkalian. kalian aa, jadi kita plot dengan hati-hati bila X memang kosong. Okey, cikgu andaikan 0.512 di situ. Okey, 0.384 bila X sama dengan 1. Bila X sama dengan 2, 0.096. Dan tak akhir sekali, cikgu plot. Okey, bila X sama dengan 3, kita dapat 0.008. Okey, jadi kita buat garis lurus daripada X pergi ke titik yang kita buat tadilah. Plot kita. Ha, begitu. Okey, macam inilah contoh. Okey, graf kita. Okey, untuk graf taburan kebarangkalian bagi X. Okey murid-murid, kita sekarang sudah masuk ke contoh yang ketiga. Okey, iaitu contoh yang terakhir. Okey, sekarang kita nak cari. Okey, kita baca soalan dulu dengan berhati-hati. Diberi nilai x di mana 0, 1, 2, 3 dan 4 ialah suatu pemboleh ubah rawak diskret dengan kebarangkaliannya diberi seperti dalam jadual di bawah. Okey, ini nilai x ini nilai X sama dengan R kita di mana 0, 1, 2, 3, 4. Ini adalah nilai kebarangkalian kita ya sayang. Nilai kebarangkalian tu bermaksud bila uh, A, eh, bila R, okay, kebarangkalian bila X sama dengan 0 adalah P. Ha, kebarangkalian bila X sama dengan 1 adalah P. Ha, macam tu. Kebarangkalian X sama dengan 2, kebarangkalian ni adalah P tambah Q. Ha, macam tu. Okey, Tadi untuk contoh yang awal tadi kan cikgu ada cakap okay, bagaimana kita nak tahu dia diskrit ataupun tidak di mana hasil kebarangkalian dia jumlah okay, jumlah kebarangkalian kalian uh, mestilah satu. Ha, uh, dekat sini dia memang dah cakap lah ini adalah pemboleh ubah rawak diskrit. Bererti hasil tambah semua kebarangkalian kalian ini mestilah 1. Ah ha, macam tu. Okey, jadi di sini, ha, itu konsep dia. Jadi, baru ke, lepas itu soalan dia kata, jika P sama dengan 2Q, cari nilai P dan Q. Okey, jadi cikgu buat satu persatu begini. Okey, oh maksudnya hasil semua kebarangkalian kalian adalah 1. Ini bermaksud P tambah P tambah. P tambah Q tambah Q tambah Q cikgu akan dapat 1. Ha macam tu. Jadi kita ringkaskan kita akan dapat 3P tambah 3Q sama dengan 1. Okey sayang, jadi di sini ya murid-murid kita telah mendapat persamaan pertama. Ha, ini melibatkan uh, persamaan serentak sebab kita ada dua pemboleh ubah. Okey, apa lagi kita nak buat ni? Oh, lagi satu. Cikgu keluarkan pula maklumat yang kedua dia bagi ni. Okey, di mana P sama dengan 2Q. Ha, okay. P sama dengan 2Q. Dekat ini, cikgu boleh labelkan persamaan kedua. Okey, jadi di sini sayang, Okey, kita bolehlah keluarkan di mana kita masukkan. Cikgu masukkan 2 dalam 1. Allah oh dalam cikgu aja silap jap. Okey, us oh, balik semula. Tu ke belakang pula. Okey. 2 dalam 1. Ah ha, macam tu. Di mana 3p cikgu adalah 2q tambah 3q sama dengan 1. Ha, dekat sini kita akan dapat 6Q tambah 3Q sama dengan 1. 9Q sama dengan 1. Okey, saya sambung di sebelah. Okey, daripada sini ha, cikgu tahulah Q sama dengan 1 per 9. Ha, Q adalah 1 per 9. Jadi sekarang kita nak cari P pula. Okey, P, P pula. Okey, bila Q sama dengan 1 per 9. Cikgu masukkan dalam. Dalam 2 lebih mudah. Jadi P sama dengan 2 darab Q. Q tadi adalah 1 per 9. Akhirnya kita dapat 2 per 9. Okey, itulah jawapannya. Okey, murid-murid. Inilah contoh soalan-soalan yang melibatkan pemboleh ubah rawak. Okey? Okey. Kita tengok ada lagi tak? Oh, sekian terima kasih. Okey, selamat ber selamat belajar bersama Cikgu Nurul. Jumpa dengan video kedua Cikgu ya. Kita masuk, okey tengok kita buat revision berkaitan dengan 5.2 pemboleh sorry, uh, taburan binomial. Okey, bye-bye.